Dan perlembagaan DAP ini sama macam perlembagaan Persatuan Penduduk Seksyen 3 Shah Alam. Saya baru Google ni dalam DAP Malaysia punya website. Dalam perlembagaan DAP, saya tak tahulah nombor Fasal 2. Yang ni yang menarik, yang ni menarik. Saya sebagai orang Islam, orang Melayu Islam, saya tengok dalam fasal nombor 4, dia mengiktiraf kebebasan beragama sebagai hak asasi yang merangkumi kebebasan pelbagai agama. Jadi kat sini persoalan saya, bila kita buka kepada nombor 3, saya buka muka depan je, dalam kebebasan beragama, perkara berapa? Tuan? Perkara 3, ok. Dalam perkara 3, kebebasan beragama, saya tengok Islam ialah agama bagi persekutuan. Bila kita relate pada DAP, dan saya tengok balik bila apa yang pembangkang perjuangkan, kebebasan hak asasi, kebebasan LGBT contohnya, terang-terang telah melanggar pelanggaran dalam perkara 3. Kita punya asas adalah Islam. Minta maaf kalau saya Islam, sahabat-sahabat kat sini mana yang bukan Islam, saya minta maaf. Cuma saya pegang kepada perkara 3. Jadi kalau dalam perlembagaan DAP sendiri tidak mengikuti perlembagaan Islam, adakah salah? Itu soalan saya kepada lawyer balik. Perlembagaan DAP di situ telah berlain, lain sangat dengan, tak langsung berlandaskan dengan perlembagaan Islam, perlembagaan negara. Okay. Adakah itu salah? Okay. Kalau salah, adakah parti itu, kita sebagai rakyat Malaysia, okay, perlu menghormati perlembagaan yang baru yang ingin dicipta? Saya nak jawab soalan DAP tadi. Saya tak tahu pasal apa perlembagaan DAP dibangkitkan. Sebab kita bincang perlembagaan Malaysia, dan perlembagaan DAP ini sama macam perlembagaan Persatuan Penduduk Seksyen 3 Shah Alam. Yeah. Kenapa nak? Dan DAP ini tak, di Pulau Pinang pun tak dipakai. Di Pulau Pinang, pentadbiran Pulau Pinang berdasarkan undang-undang yang ada, termasuk perlembagaan negeri Pulau Pinang. Jadi segala dasar yang dijalankan oleh kerajaan, yang diterajui oleh DAP. Saya bukan bercakap atas DAP, saya ahli DAP saja. Saya bukan apa ni orang yang boleh bercakap tentang DAP di sini ya. Jadi jangan cuba nak bawa benda yang saya rasa tak ada kena mengena kat sini. Tuan, adakah tuan menganggap DAP seperti level Persatuan Penduduk? Itu seperti tuan cakap. Tak, saya nak sebut sini. Parti seperti nak, level India biasa. Duduk dulu. Ya. Sekarang kita bercakap soal perlembagaan undang-undang tertinggi negara yang mengatasi undang-undang lain, termasuk Akta Parlimen sendiri. Undang-undang ataupun perlembagaan DAP bukan undang-undang pun. Dia adalah undang-undang yang dibuat oleh ahli DAP, diterima oleh pendaftar pertubuhan, saudara. Tak payah, jangan sebut. Kita bincang soal perlembagaan. Jangan alih isu itu. Jangan alih isu itu. Sebab kalau kita nak bincang benda itu, malam ini kita tukar forum kita pada perlembagaan parti-parti politik Malaysia, termasuk UMNO, Bersatu, PKR, PAS dan sebagainya. Ada Bersatu, pendaftaran Bersatu di luar sana. Itulah, saya nak bincang soal perlembagaan Malaysia sekarang. Kalau tuan nak cerita pendaftaran perlembagaan negara, tak perlu ada apa pendaftaran Bersatu. Isu ini tak kena mengena dengan apa yang kita bincangkan. Dan tapi tuan ada cakap, sedangkan tak perlembagaan DAP sama seperti Persatuan Penduduk menyebabkan, betul? Saya minta duduk. Soalan dah difahami. Minta duduk dulu. Soalan difahami. Saya ingat perbincangan kita ni perbincangan matang, harus dikawal emosi tanpa mewujudkan sebarang provokasi. Saya minta kita kalau nak berdiskusi lepas ni, ditarik pun boleh. Tapi minta bagi ruang kepada orang yang nak tanya soalan, dan bagi ruang kepada orang yang nak jawab. Jadi minta kita respect antara satu sama lain. Itulah nilai Islam. Saya nak sebut supaya jangan benda ini besok keluar dalam media pula, kata Aziz Bari, samakan perlembagaan DAP dengan Persatuan Penduduk. Saya tak kata begitu. Saya mengatakan dia bukan undang-undang, itu saja. Itu poin dia, saudara. Saudara kena faham yang itu. Kita bincang mana soal perlembagaan negara. Ya, itu saja. Cukup lah tu. Jadi tak payah nak kait-kait DAP ke Bersatu ke apa benda, saya tak mahu.